Eh, tak jap. Assalamualaikum. Hai semua, apa khabar? Nama saya Swizy. Hari ini saya akan main game. Bukan game biasa tau. Bukan game horror. Tapi ni tu tau, ni dipanggil kira horror kejap sebab dia macam tak seram sangat. Dan nama game ni ialah The Man Man. Tahu kan The Man Man? Mungkin korang dah tengok kat YouTuber lain main. Ha, kan? Saya tak tahulah. Takut korang yang ada tak tahu, saya tahu. Tapi semua saya nak main cuba dan agak susah lah nak gerakkan si orang tanpa bertulang tu. Tak tahu nama dia apa. Ha, saya pun macam susah juga main ni. Ya, senang. Ha, dan tak tahu lah. Saya cuba je lah game tu. Nak cuba. Biasalah saya saja. Saya kan suka mencuba. Dan tekat dengan rakyat ni. Aduh. Apa lagi eh? Sebelum kita mulakan video ni, jangan lupa like, share dan subscribe. Kita pergi ke video sekarang juga. Hup. Okay, jom kita mulakan. Space to start. Space. Oh. Variety the total the 50 50 combined case of salmonella and diarrhea. Huh? Well, I guess that why they call from a night to remember. For now, our final story, the serial killer, the Man Man, is still at large. Or it is one that, although he has no bone, he is still extremely deadly. They are resident to keep door locked and windows closed at all time. That does it from the evening news. Evening, back to the regular programming. Of now, that's what I call weird music to sleep to Vol 25. Okay, kau ni buat apa? Oh, apa tu? WQ. Ya, kita sebagai apa? Q D. Ni apa tu? Ni? Oh. Okay. Kita sebagai je. Sedang main-main. Okay. Aduh. Aduh. Okay. Knife. Bangun. Aduh. Ke kiri, kanan. Bangun. Dia tak pakai baju langsung. Dia baju pakai boxer je. Aduh, saya tengah tiga keyboard. Oop. Yeah. Pergi. Alah. Janganlah rehat. Aduh. Itu kaki. Jangan sangkut. Alah. Ada guju tangan. Salah. Masuk ke dapur. Itu apa? Salah. Ada. struggle-nya. Maju juga. Okay. Oh, tu pisau. Okay. Gitar je. Salah. Sini. Cari baring je. Halil tempat lain. Bangun.
ke meja. Saya nak pergi ke meja, saya nak pergi ke sana. Alah, tu je. Jadikan tu lah. Jadikan apa, saya tak tahu. Sikit lagi. Aduh, kenapa ni? Bangun. Ni lah bukan. Dut. Aduh, macam tu tak. Bangun. Okey, dapat. Okey, sekarang kita pergi gua kaki pula. Aduh, jangan lagi tendang. Okey. Salah lu. Aduh. Sangkut. Ya. Kuali. Salah. Masuklah. Dah masuk pintu susah. Tangan. Cepatlah masuk pintu ikut. Aduh. Susahnya. Buka pintu cepat. Cepatlah. Jalan. Oh my god. Payah. Kena belajar berjalan ni. Cepatlah. Gerak. 4 minit lah. Gerak. Kaki. Ini. Ada. Bunuh. Tak kena. Itu. Gimana saya? Jangan. Cepat. Aduh. Payah. Payah. Lah. Undo. Cepat. Ghost tank. Cepat. Kanan. Undo. Kena. Undo. You made it. Cepat. Saya dapat bonus. Bonus, finish under a minute. Susah tu. Move TV to bedroom. Find a stash. Saya dapat 5 minit. Nice. Sekejap eh. Set speed je. Ni speed run dia cakap. Mana ni? Okay. Ni dia punya speed run. Macam mana dia main? Okay. 28 saat macam tu. Alhamdulillah. Cepat. Huyo. Smart tu. Goy. Cepat. Wah. Dia kena WQ. Masuk buah meja. Lada ikut kura lah. Oi. Sekejap. Wow. Wah, itu zoom. Ya. Apa cakap? Itu tu. Weng. Masuk itu. Okay. Buat apa? Hah? Tembus. Pelik. Nak cuba tak? Okay. Kemain lagi dengan main. Dia main-main ni. Dia. Sikit je. Sekarang kita tunggu tu skuad punya ni. Skuad ada benda kat atas ni. Supaya tu kita boleh gerak. Okey lah. Kepala. Tu duduk ni. Di kaki. Ikut tak?
Cepat. Saya nak lanjutkan game ni. Saya tak berapa minit sebab saya mood. Saya paling lama pun saya 5 minit. Aduh, saya nak tiga sekali je ke? Tiga sekali je Q tu. Lama eh. Dia tajuk tu. Tengok oh. Tiga sekali je. Oh ye bi. Diri pula. Masuk dekat apa? Masuk lagi. Okay. Aduh, pergi dapur. Okay. Aduh, okay dah. Baca balik. Dah, sangkut ni. Sangkut ni. Baik lah besok. Tak bunuh tu si apa tu. Ada sangkut. Jangan gambar ke. Gambar ke game ni. Kiri, kanan. Satu minit. Wah, itu pen. Okay, 1 minit 57 saat. Okay. Fish yang ni tak boleh, tapi ni boleh. Aha, nice. Aduh. Tentang saya speedrun ni, speedrun saya cuma 1 minit 52 saat. Apa kita tengok? okey, tengok dia punya kredit. Kan kredit kan. Okay, thanks for playing. Assorted credits. Various low poly asset by Cindy and S.A.R.S.T. Game music by John Leonard. French. Ending music by and John. Various sound effect from free sound or various pizza based stock photo. Aha, saya speedrun ni tapi cuma dapat 1 minit je. Tak apa, saya bukan saya tak nak pun speedrun, cuma nak cuba je. Ni pak cik ni tadi ada 8 gigi je. Mata hitam. Dah tak ada baju, tak perlu pakaian. Okey dah. Okey, thanks for watching semua. Sekejap, saya nak macam ni nak seluruhkan. Okey, thanks for watching semua. Jangan lupa like, share dan subscribe. Kalau ada kekurangan ke apa ke, boleh komen. Dan saya apa lagi ya, saya tak tahu lagi nak cakap apa. Dan game ni agak susah. Susah dia boleh ditengok macam, tengok macam, oh macam senang ya, sebenarnya susah. Sebenarnya susah tau nak cover dia punya tu badannya. Sebab apa tu asyik sangkut je. Okay, bye semua. Saya Fizy, kita jumpa lagi. Bye.